What's up, gang? Saya Pamela. Saya Akmal. Bersama kami dalam ABSPLORE. Kami nak buat review 5 produk yang latest daripada ABSTRAX dengan collaboration dengan Bunkface. Bajunya. Okay, dah sampai baju. Dah siap. So, boleh nampak kat belakang ni ada 5 latest produk. Kita nak tengok yang ni dulu. Coach jacket, puff, kainnya. Dia agak selesa. Dia guna polyester. Which is water resistant. Yes, water resistant. Dia punya dalamnya. Dia nampak detail dia kat sini. Dan juga dekat belakang. Dan belakang dia ada tulis Bunkface only. Dan puff 2018, 6 language. Boleh try? Saya try. Tengok ni semua tak. Nampak macam set tapi bukan. Okay, dia punya tu macam ngam, lengan dia. Dan ada pocket kiri dan kanan. So, harga untuk coach jacket ni RM180. Next, kita akan tunjuk ABEB yang berkala hitam dan light blue. So, ni hitam, ni light blue. ABEB, maksudnya apa pun tak boleh. Dia collaborate dengan Capis dan Everyday. Belakang dia ada tulis gaya baru, cara baru buat suka hati. Dan bawah pun tulis apa pun tak boleh. Ini ialah lirik dalam lagu apa pun tak boleh. Kainnya cotton. Selesa. Baju APTB. Available short sleeve sahaja. Short sleeve. Dan harga dia RM70. Sahaja. So, bolehlah. To all the bunkers. Next, ialah Pop. Pop adalah album dia. Album paling latest. Dalam dua warna. Ya, warna hitam. Boleh nampak lah. Ser, Yoke dan Pan. Okay, belakang ni, jenis lagu yang ada dalam album Pop. Kain dia sama dengan ABTV and also in short sleeve sahaja. Dan harga dia adalah RM70 sahaja. Affordable. Untuk last kali, album Pop. Platinum Pop. Ada sign signature oleh Sam Yopan. So dalam tu, dia ada lirik lagu 8 sekali. So, so nice. Harga RM69.99. So boleh dapatkanlah semua koleksi-koleksi Bunkface yang latest di web store. Yes. Dan boleh juga boleh walk in di ABSTRAX HQ, Bangsa dan juga Johor Bahru. Dan jangan lupa korang juga boleh dapatkan semua koleksi ini Bunkface Pop Campus Tour di UiTM Puncak Alam pada 29 Mac 2019. Yes, to all the bunkers. Marilah kita sebu ramai-ramai. Jangan lupa subscribe YouTube kami, ABSTRAX juga, Facebook kami, Twitter kami, Instagram kami. Itu saja. Terima kasih. Thank you.